Assalamualaikum, bertemu lagi bersama Cik Ta hari ini. Okey, hari ini Cik Ta nak berkongsi resepi kuih sepik. Nah, kuih sepik ni macam dulu-dulu cukup famous lah. Kita duk buat sendiri di rumah kan. Lor ni kita main beli saja. Okey, lepas tu hari ini Cik Ta nak kongsi resepi dia. Nah, mari kita tengok bahan-bahan yang nak kena sedia nah. Okey, mula-mula Cik Ta buat kuih sepik, Cik Ta pakai tepung gandum nah. Okey, tepung gandum ni Cik Ta bubuh 6 cawan. Lepas tu gula ni dia ada 3 cawan setengah. Tapi kalau kata hangpa nak manis, hangpa bubuh 4 cawan pun boleh nah. Okey, 3 cawan setengah. Lepas tu yang ni tepung beras. Tepung beras ni hangpa ambil 1 cawan cukup nah. Okey. Lepas tu yang ni tepung ubi 1 sudu besar. Nah, satu sudu besar nah. Okey, yang ni dia ada telur. Setengah kati 6 cawan tu 600 gram tu sama dengan 2 4 6 7 biji telur ayam. Nah, grade B. Grade C dia tak mau. Kalau grade A lagi A lah nah. Ambil B cukup. Lepas tu santan pekat ni 300. Nah, 300 dengan ukuran satu kati inilah. Sebab apa mak mentua Cik Ta dulu belajar pakai kati. Jadi Cik Ta pun kena ikut kati lah kan. Okey, lepas tu 300 gram lah. Okey, lepas tu Cik Ta ada ayak. Okey, ayak ni Cik Ta tak berani kata lagi berapa nak guna. Sebab apa, dulu Cik Ta duk buat berniaga, Cik Ta pakai banyak, buat banyak-banyak. Okey, lepas tu mari Cik Ta tunjuk bahan-bahan yang kita nak kena. Mula-mula sekali kita kena masuk. Okey, mula-mula sekali kita masuk gula. Gula ni Cik Ta pakai gula kasar lah. Cik Ta tak pakai gula halus. Cik Ta pakai gula kacak tu. Okey. Lepas tu ni ambil bekas gula ni kan. Jadi santan kita tak panisak dulu. Okey. Ni tak tani. Yang ni okey. Lepas tu kita pecah sebiji-sebiji. Jangan terus terjun lah ni. Nah, sat lagi bukan pasal apa. Sat lagi kena yang apa, kemuruk tu. Yang buruk tu kan. Jenuh. Nah, macam apa buruk macam ni. Dia nak buat ni lagu ni, ni pakai telur ni kita kena banyak. Nah, saat ni bubuh-bubuh elok-elok tang 7 tu tengok-tengok buruk Allah jam. Okey, lepas tu kita masuk garam nah. Garam ni janganlah banyak sangat. Kita bagi dia naik lemak nah. Agak-agak Cik Ta ni dalam setengah sudu ni. Sudu dadih ni. Cik Ta tukar dah camca. Cik Ta beli susu camca dadih ni jadi senang. Senang jumpa nah. Setengah sudu. Setengah sudu. Nah. Setengah sudu nah. Jangan banyak oh. Sehari kuih dia masin. Oh, tak mau. Kuih ni dia kena rasa manis dengan lemak. Manis pun jangan manis sangat. Luar ni orang tak boleh makan manis luar ni kan. Okey. Lepas tu dah macam ni kucai dia. Kucai sampai kata telur ni sebati dengan gula. Okey, ni dah sebati dah. Hampa tak payah duk bagi pecah dia. Nah, tak payah duk kalut bagi pecah. Hampa bagi sebati saja. Lepas tu hampa masuk ni, santan. Santan Cik Tuan ni sejuk ni. Sat-sat ni lupa nak buat keluar awal tu. Okey, santan. Lepas tu hampa buat masuk tepung. Hampa buat masuk semua. Cik Tuan pakai tepung gandum nah. Tepung gandum. Tapi tepung gandum pun kena campur juga sikit dengan tepung beras. Okey, tepung ubi ni Cik Ta nak cerita bagi kat hangpa ni. Tujuan dia nak bagi merlap kan. Kadang-kadang kita duk tengok kuih sepik tu macam kusam kan. Sengah tu merlap. Merlap tu bukan pasal minyak. Mak mentua Cik Ta kata pasal tepung ubi kayu ni. Nah, okey, lepas tu dah campur semua dah. Lepas tu mah Cik Ta nak upok ayam. Okey ni. Cik Ta bubuh dulu satu. Nah, satu. Okey, lepas tu kita kucai sampai sebati kita tengok tahap kecairan dia. Cair dia tu kan. Tahap kecair dia tu. Okey, maksud kata dia keras lagi, kita masuk satu lagi. Tu ada 500 ml nah. 2.5 kan. Okey. Biar kita buat kerja lambat tak apa, tak apa insya-Allah jadi nah. Jangan kita duk kalut-kalut last minute tengok-tengok cair rosin. Tak boleh. Nak kena tambah tepung, kita nu benda-benda lain lagi kan. Okey, hok ni tak payah berubah warna. Kita ambil warna tepung, warna asal. Okey. Ni apa nampak tak, walaupun kita tengok macam cayak tapi dia bukan cayak ni. Sebab apa, tepung tu tak pecah lagi.
gula pun tak pecah lagi. Nah, ha, okey. Lepas tu kita tambah satu lagi. 750 ml ayat. Ha, mujur cik tahu pi jari jumpa ni hak ni kecil ni senang nak abah. Ha, sudah. Dia kena cayak lagu ni. Hampa ingat lah. Kalau hampa nak bancu, hampa kena pakai apa besen besar. Hampa buat keluar besen duduk pasal baju pun tak faham. Nah? Ha, pasal apa sekejap lagi? Pasal kita nak bubuh dia cuan dia tu. Dia makan ruang. Ha, sebab kita nak tuang, nak ambil dia dalam ni. Nak ambil apa? Nak ambil acuan tu. Nak apa? Nak bubuh dia tu dalam ni. Acuan dia tu. Nah, dia bukan boleh ambil tempat lain nak sirup tepung tu tani tak boleh. Lemuh habis. Kita nak buat masuk dia dalam ni sebab tu kita pakai besen besar sikit. Nah, okey, ni kita buat keluar kita nak masuk dia dalam ni. Pasal apa sat lagi besen ni kita nak guna balik kan? Kita tuang dalam ni baru boleh masuk dalam balang tu. Balang ajak tu. Tu nah, kau tengok tu. Ha, dia pekat tu. Nah. Dia tak boleh pekat sangat. Jangan pekat sangat. Kalau pekat dia jadi keras. Ha, dia jadi dia tak rangup, dia keras sangat lah. Noh. Dia apa ni? Cucuk gusi tu nak bab bagi esok nak pergi klinik gigi hangpa. Okey, lepas tu cik tahu bubuh dalam. Dalam ajak cik tahu nah. Dalam ajak cik tahu ni alhamdulillah banyak dia tolong cik tahu. Tak apa, masuk balik dalam bekas ni. Okey, lepas tu ni balance dia. Dulu kita dah buat nego, seronok. Ni nak cerita kat hangpa lah kan. Apa komplek hampir-hampir seroli oh ni nak buat apa. Oh. Alhamdulillah banyak boleh terima. Nah, okey. Oh, tak apa. Okey, lepas tu mah kita nak prep lah. Nah. Okey, ha ni alah tadi. Ni kalau kata kita baru-baru buat tu, hampa jangan buat sampai sekati nah. Ku hampa jemu. Hampa buat dulu setengah kati. Nah, hampa buat 300 gram dulu. Nah, nak buat ni kadang-kadang kena perlu kesabaran. Dia hangat tu tak tahu nak cerita lah hampa. Ha, nyempak tak lemak-lemak tu habis cayak nak cerita lagi. Okey, ni cayak elok dah. Cerita rasa 750 ml ayak memang elok dah. Ha. Nah, mana senduk cik tu sat cik tu tunjuk ha ni. Ha ni. Ha elok dah. Nah. Lebih kurang macam kita nak buat kuih kuih ketayak pula. Nah. Ha tu. Dia kalau cayak sangat pun dia tak mau. Sat lagi dia jadi macam kelambu. Hamba tahu kelambu kena ketik dengan pejak tu. Dia jadi jarang lepas tu berlubang-lubang. Ha kan. Ha dia jadi gitu tak elok lah ni kita nak bagi dia sekata elok aja. Lepas tu malik-malik lagi nah. Okey. Ah lepas tu mah kita pelekat api nah. Okey. Ah lepas tu cik tak nak habaq. Hampa minyak ni hampa kena jaga elok-elok. Pasal apa satgi kita nak letak acuan ni dia berat belah sini. Nah, kalau boleh tu hampa sendallah dengan apa ada bata hampa ambil bata. Hampa jangan duk pi kata rumah pula. Hampa ambil ok bata hok yang nu hok lebih-lebih tu nah. Hampa ambil hampa ni kena tampai. Cik tu dulu buat cik tu bersila. Jadi senang. Mau berdiri ni jenuhlah cik. Oi, nak bagi lenguh orang ketih no. Okey mah cik tu pekat api dulu. Lepas tu cik tu nak cerita bagi kat hampa. Minyak ni jangan panas sangat. Panas sangat hampa letak acuan tu pun dia jadi macam kelambu juga. Nak cerita bagi dia jadi berlubang-berlubang-berlubang. Bukan kata tak boleh makan. Boleh makan tapi kejadian rupa parah dia tu. Tak elok nah. Ha okey. Lepas tu kita tunggu minyak ni panas dah. Ha minyak ni ukuran dia nak cerita bagi hampa kena buat macam ni. Ha masih tak nak tunjuk. Nah, kena tenggelam. Ha nampak dia tenggelam piring tu. Ha dia jangan duk atas duk lagu tu. Tak boleh lagu tu. Dia tak masuk. Ha dia kena tenggelam lagu tu. Ha nah, ingat nah. Ha minyak dia tu. Ha lepas tu ni tangkap dulu. Okey, size dia kukutlah. Sahabat-sahabat cik tu tanya kan, cik tu ni pakai saiz berapa? Okey. Saiz ni cik tu pakai. Oh, tak. Cik tu pakai saiz 4.5. 4.5 saiz dia. Nah, dia ada 5, dia ada 6. 6 pun ada kot asalnya cik tu beli di
pekan Cina Lok Stak. Dulu masa cikta beli, duk ada RM3 setengah. Kan? Lepas tu dah kita buat ni, alhamdulillah lah orang apa terima tempahan banyak kan. Kita minta kat dia RM3 dia tak bagi. Waktu tu kat anak raya Cina. Ni cikta nak cerita ni kat anak raya Cina. Lepas tu cikta buat dekat dia. Satu terpawai tu. Cikta pi bagilah kat dia kan. Cikta ni memang lagu ni dah. Pi bagi aunty, ini kuih sepik. Saya buat sendiri. Lepas tu aunty kata, "Oh, ya." Dia kata begitu. Tak apalah lepas tu cikta pun kata kita mau angkat lagi 10. Ah, tak apa. You angkatlah RM3, I bagi you lah. RM3 je. Ha, law ni tak tahu berapa duit. Nah, cerita dia ni hak ni. Cikta pun nak tergelak juga. RM3 angkat pilah. Dia kata RM3 lah. Cikta beli 3.5 tu 10. Yang RM3 tu cikta ambil 15 kot asalnya. Nah, okey. Sembang lah. Sakna. Kita tunggu panas sakna. Okey, ni cikta dah panas dah minyak. Okey, nak buat kerja ni nak cerita wei kat hangpa kena pakai sarung tangan. Nah, kena sarung tangan sebab apa? Satgi tani ni dia panas. Nah, lepas tu satgi kita nak lipat dia pun panas. Nah, cikta tak lipat pakai pisau, cikta tak lipat pakai camcor, cikta lipat pakai tangan. Tapi pastikan sarung tangan kita ni dulu cikta sekali buat satu cikta guna, cikta tak akan basuh, cikta tak akan apa. Guna yang tu kiahwin lah yang tu. Tak guna dah. Nah, ingatlah sarung tangan ni pastikan bersih nah. Okey, lepas tu cikta panas dah minyak. Ingat minyak jangan terlampau panas sangat. Nah, agak-agak kata dalam suku dia nak panas tu, setengah dia nak panas tu masuk acuan ni. Nah, okey acuan ni. Okey. Acuan ni ingatlah. Okey, acuan ni kena sentiasa tutup. Nah, ni dia punya apa clip dia. Ni ha S dia ni. Ha ni. Macam ni buka. Ha ni kena tutup. Ha nah, okey masuk. Kita nak tengok, nak tahu minyak tu panas. Nah, panas ke tak panas ke? Buat lagu ni. Ha, maksud kata tu minyak elok dah, panas. Cantik. Nah, ha tu dia panas dah. Nah, ingat jangan panas sangat. Nah, jangan panas sangat. Okey. Lepas tu, yang ni pun dah panas dah. Ha, kita angkat dia dulu. Angkat satu dulu. Hak ni biar dulu. Sekejap lagi kita letak dalam dua kah baru kita angkat habis. Nah, okey. Buka klip dia ni. Ni klip dia ni beringat lah. Minyak ni dia boleh meleleh kau ni nah. Kena beringat. Apa-apa kena beringat. Main dengan benda panas ni nah. Okey, buka. Ni. Hampur nganggur tu biar duk terjelan tu ke bawah. Ha, hampur buruh dua kali. Ha, lepas tu, sekejap lagi dia bunyi puas-puas. Hampa jangan duk takut. Hampa buat betul dua kali. Ha, pam gitu. Ha, hampa jangan duk takut. Hampa duk kata apa? Duk soin-soin. Tak ada apa. Okey, letak. Ha, lepas tu ambil outline ni, boleh angkat lah kot. Pasal satgi dia panas sangat pun tak boleh. Ha, kan? Angkat okey kalau kata hampa tak ada penyejak nah. Hampa ambil payuk kukus. Kita dulu buat dalam payuk kukus aja. Nah, ingat. Minyak ni kena ketuk-ketuk dulu. Ha, lepas tu terjelai lagu ni, hampa bubur tu. Ha, bubur tu. Ha, lepas tu dia bunyi puas-puas. Ha, dia bunyi seng gitu kan. Tu. Ha, tengok nah. Ha, tak apa, tak apa, jangan duk takut. Dia tak buat orang je. Nah. Ha, tu. Nampak bila luak nampak tepung tu dah macam hangit tu, maksud kata dah masak. Okey, dah masak, hampa ambil, hampa letak kan ni. Ha, nak cerita bagi. Kerja ni kalau kata kita nak buat menega, kena dua orang. Seorang memang tak ada. Nah? Ha. Okey. Dia kalau dia melebih banyak tu, maksud kata dalam satgi tu dia kurang elok lah satgi nah. Dia kurang elok sikit. Ha, sebab tu cikta kata kena guna apa? Besen yang besar. Ni kita nak bubuh dia dalam ni. Ni kalau kata panah ni dia bunyi spoi lagi sakan nak cerita ke apa? Ha, lepas tu kena pandai tengok. Okey, ni masuk dah. Tu color dia dah. Color dia. Ha, angkat ni. Ambil ni lah. Ha, dia kena cepat yang ni. Lepas tu pula kita nak apa? Nak lipat dia pun makan masa juga. Ha, oh, tu mu dengar tu. Ha, okey. Okey, kalau boleh ikut turutanlah. Bukan pasal apa cikta kata ikut turutan tu. Tak ikut kita gulung hak yang baru angkat. Hak yang tak angkat tu, hak yang lama tu. Tak kira kerah. Kalau kerah hangpa letak balik. Ha, nah, lepas tu ni. Ha, baru dia lembut. Maksud kata dia tak ada keras lah nak. Ha, lepas tu hampa buka ni. Ha, tu dah. Ha, lepas tu hampa lipat lah. Lipat. Kalau kata nak pergi kecil. Ha, kepek sekali. Ha, tu dah. Siap. Ha, lepas tu ni duduk panas dah kan.
Ha, ni duduk panas dah kan? Ha, ni pun bubuh pula. Suai, suai pula lagi dia punya. Ha. Ha? Okey, awak ni pun siap. Letak ikut turutan. Letak ikut turutan. Kita tak galuk. Ha? Ha. Macam nilah kita duduk buat kan? Dulu. Seronok. Kami dua orang je buat. Ya, sehari kita kena buat tu partih bekas lah. Sehari selama satu bulan. Tapi lima hari sebelum nak raya tu kita kena berhenti. Oi, nak buat tirai-tirai baru apa pun. Nah? Ha, tu. Nah? Elok dah. 750 ayat. Ha, dia kena lipat tu. Ha, okay. Lepas tu ni duduk panas lagi kan? Ha, kita buh. Ha. Ha, ni dia tak puas kan? Jadi maksud kata dia dia sejuk elok lah tu. Mana pula ni? Ha. Dia kalau kata dia sejuk lah, nak kata ikat ampuh dia jadi macam rangup. Dia dia apuh lah nak. Ha, dia apuh tu. Ha, kita tahu kalau dia luak apuh, ha, apa letak balik dalam minyak tu sekejap. Bagi dia lembut balik. Pasal apa sehari kalau kita lipat, dia patah lah. Nah. Sodok ni buat ni nak bagi ampuh. Alik lah. Sedap-sedap dia tu. Ui, nak buka poso dah. Tak rasa lagi. Lepas tu, apa nak kata? Lauk tunjuk hari-hari. Hmm, dah duk buat ni. Kok kata siapa nak cuba ni? Ha, ni dah cik tahu kata. Kalau kata tak kena gaya, dia panas sangat tu dah. Dia jadi apa kelambu. Pejak gigit. Ha, nak cakap ikat apa. Oh ni tak apalah kita nak reject, kita nak makan anak-anak pun boleh juga. Oh ni pun muka kata nak jadi gena, dia tak jadi gena. Ha? Hmm, tu dia panas lebih tu. Sudah dah perkongsian kuih sepik hari ini. Nah, sekati kita buat dekat sejam 45 minit. Tu pun habis cepat, habis pick up lah tu. Mau kata apa, kalau kata baru nak cuba buat tu, jangan buat sekati dulu. Nah, kalau hampa beli dulu sikit, acuan tu buat dalam setengah kati dulu. Ni pun tak sanggup boleh ni. Ha, ni ada lagi ni. Banyak orang boleh, kan? Tu pun cita buah di piring tu dua kali. Setengah orang yang kau buat satu kali kan, cita buat dua kali nak bagi tebal sikit. Kan orang makan tu masuk lah sikit kan. Kau mana ingat, kau mana nak buat mereka, nak ambil resipi cita. Ampa tanya cita tempat komen tu, nanti cita bagi resipi dah. Untuk kita nak buat ukuran banyak macam lain pula. Nah, okey. Lepas tu habis dah cita pun cakap nak. Make up cita pun nak buat bagi cahaya habis lah. Hanyak nak letak bagi nak. Ni pun jenuh lah, dah tempek-tempek balik. Lepas tu, sekian daripada cerita Nan. Hingga kita berjumpa lagi. Lepas tu, hampa jangan lupa like, subscribe channel cerita Nan. Okay, Assalamualaikum. Bye.